Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, para penonton yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, tajuk yang akan saya kongsikan pada kali ini berkaitan tentang mentaati ulil amri. Baiklah, para penonton yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, bila bercakap dengan mentaati, makna di sini tidak lain tidak bukan kita ini mematuhi dan mengikuti apa yang telah diperintahkan. Jadi dalam pada itu berkaitan tentang ulil amri. Siapa dia ulil amri sebenarnya? Kalau kita ni melihat daripada surah An-Nisa ayat 59, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi yaumil akhir. Zalika khairu wa ahsanu ta'wila. Sadaqallahul aliyul azim. Ayat ini menjelaskan, pertama sekali katanya atiullah. Ini kalimat pertama, atiullah. Kedua, atiur rasul. Dan ketiga, ulul amri. Di dalam tafsir mengatakan bahawa asbab nuzul dengan turunnya ayat ini berkaitan tentang seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Huzaifah bin Qais. Pada waktu itu telah diperintahkan dalam melihat ataupun meneliti ada peperangan. Jadi apabila sudah berlaku perkara macam ini, ia ada mengarahkan. Bila mengarahkan tu di antaranya katanya ya dia disediakannya api, maka diperintahkannya orang-orang tertentu ni, askar-askar ni, supaya patuh ikut bahnya. Cuba kamu terajun arah atau lembungan api itunya yang disediakannya tu. Jadi dalam pada ini orang mufassirin berpendapat keadaan ini macam mana kan ya? Adakah mematuhi perintah kepada pemimpin ataupun perkataan yang disampaikannya? Jadi di sinilah timbul. Jadi apabila sudah disimpulkan bahawa ketaatan kepada ulil amri itu berpaksi kepada apa yang disampaikan, maknanya perbuatan. Sebabnya bila kita melihat bagaimana Rasulullah SAW sendiri menjadi seorang pemimpin, menjadi sebagai qudwah dan sebagainya, maka tidak ada perkara yang lebih utama melainkan Rasulullah SAW mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah. Lepas itu memerintahkan kepada para sahabat yang lain untuk melaksanakan seperti mana yang diarahkan. Sebab itulah timbulnya dalam hadis Rasulullah SAW mengatakan, katanya siapa yang mentaati aku, mana sesungguhnya ia faqat atau Allah. Mana Rasulullah katakan kalau siapa mentaati aku maka ia seperti mana mentaati Allah. Kenapa? Karena hubungan atiullah, atiur rasul wa ulil amri. Lepas itu di dalam perkara tersebut berlaku lagi pertelingkahan. Maklumlah, kadang-kadang menjadi kepemimpin, ketua dan sebagainya ini memang bukan sesuatu perkara yang mudah. Sebabnya menghadapi pelbagai ujian, cabaran dan sebagainya itu memerlukan kepada ilmu pengetahuan. Sebab itu pendekatan kepada fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasul. Jika kita ni ada berlaku pertelingkahan, inilah yang berlaku ni. Apabila Abdullah bin Huzaifah ni menyuruh orang-orang tertentu untuknya, agar kamu masuk dalam api, agar kamu masuk dalam yang disediakan ini. Tapi ada yang tidak mau masuk, ada yang tidak. Jadi berfikir orang. Sebab itu apabila melakukan sesuatu keputusan, maknanya di sini kembalikanlah perkara ini kepada Allah dan juga Rasulnya. Sebabnya jika kita mengikut apa yang diperintahkan, sebab dalam hadis Rasulullah mengatakan kalaulahnya kita ni berpegang kepada dua perkara. Dua perkara itu apa? Iaitu kepada Al-Quran dan Sunnah, lan tadillu abadan, akan sesat selama-lamanya. Sebab itu sebagai ulil amri dan juga kepada diri kita sendiri, siapa yang dilantik menjadi pemimpin, menjadi ketua dan sebagainya itu sebenarnya itu adalah merupakan amanah. Sebab itu bila mana kita melihat ayat 59 kepada ayat 58, ia mengarahkan kepada apa? An tu'addul amanata ila ahliha,
untuk memerintahkan melaksanakan amanah yang diperintahkan kepada ahlinya. Jadi perkara ini bukan perkara yang mudah. Apabila seorang dilantik menjadi pemimpin, maka ia telah diamanahkan. Bila mana diamanahkan, itulah yang wajib kita laksanakan. Tetapi sebagai diri kita ini orang-orang yang contoh, kita ini mempunyai seorang pemimpin yang berjiwa rakyat, yang mempunyai yang kita ini bersikap peramah kepada rakyat, iaitu raja kita ni yang kita dikasihi. Dia sebab kita ni sebagai rakyat wajib untuk patuh selagi mana tidak ada bertentangan dengan syarak. La ta'atan fi ma'siyatil khaliq. Maknanya tidak ada kita ni kan mentaati, mengikuti apa yang dikatakan oleh orang-orang ataupun yang mengatakan kepada yang bertentangan dengan hukum syarak. Sebab tu kalau kita ni lihat di sini, alhamdulillah di negara kita di Brunei Darussalam, contoh sekarang ini banyak kemudahan-kemudahan yang diberikan. Dan juga apa yang kita lihat sebelum-belum ini berkaitan tentang vaksin. Ada di antara-antara anda semua, tapi ada di antara-antara rakyat yang tidak mengikuti untuk pengambilan vaksin walaupun ia telah pun menjadi perintah dan arahan. Kerana apa? Demi kemaslahatan rakyat tersebut. Jadi di sinilah timbulnya bagaimana perasaan kita itu untuk menanamkan rasa cinta dan taat kita ni kepada pemimpin yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sebelum menutup, ambil sedikit sebagai satu pengajaran bagaimana pemimpin yang terkenal sama sekali, iaitu Fir'aun. Fir'aun bila dia menjadi seorang pemimpin yang hebat, yang terkenal dan sebagainya, bagaimana ia cuba menghancurkan dan juga menzalimi kepada orang-orang yang di bawahnya. Akhirnya Allah Ta'ala menurunkan bala terhadap dirinya. Bayangkan. Jadi sebab itu kadang-kadang apa yang nampak di hadapan kita, pemimpin yang Allah anugerahkan kepada kita, kadang-kadang kita tidak nampak akan kebaikan yang ada di sana. Bahkan daripada sanalah Allah telah mendatangkan kerahmatan dan keberkatan pada diri kita ni, khususnya kepada rakyat negara Brunei Darussalam. Jadi dalam pada itu, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar pemimpin raja yang kita kasihi, iaitu ke bawah duli yang maha mulia Paduka Siri Baginda Sultan dan Pertuan Negara Brunei Darussalam, akan sentiasa di bawah pemeliharaan Allah dan di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Taala juga, dan juga kita sebagai rakyat negara Brunei Darussalam akan sentiasa terpelihara dan merasakan keamanan sampai bila-bila di bawah pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan perkongsian kali ini mendapat membuka minda kita sebagai rakyat supaya sentiasa bersyukur atas apa yang diberikan dan mematuhi apa yang diarahkan dan menjauhi apa yang dilarang melalui daripada pemimpin berpaksi kepada ajaran agama Islam yang sebenar. Wallahu a'lam bishawab. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.